datang bersama-sama kita akan jadi lagi ramai di sini. Sebab itu, selesaikan segera. Panggil keluar. Kita nak tanya depan-depan macam mana isu ini boleh berlaku. Sebanyak 5 pasang stokin yang tertera tulisan Allah dirampas ketika pemeriksaan di Kilang Xinjiangcheng, Sarawak di Batu Pahat sekitar jam 9 pagi Selasa. Ketua Polis Daerah Batu Pahat, Assistant Commissioner Ismail Dolah berkata seramai 40 anggota dari Ibu Pejabat Kontinjen Johor dan Ibu Pejabat Daerah Batu Pahat telah dikerahkan untuk memeriksa kilang terbabit. Beliau berkata dalam pemeriksaan itu, pihak polis telah merampas 5 pasang stokin dengan tulisan Allah yang dipulangkan oleh KK Mat Bandar Sangwe. Semasa pemeriksaan dijalankan, pihak pengurusan kilang telah memberikan kerjasama sepenuhnya. Siasatan mendapati stokin telah ditempah dari China dan pihak kilang hanya terlibat dalam membungkus dan mengedar stokin untuk pasaran. Setakat ini, 2 cawangan KK Mat di Bandar Sangwe dan sebuah lagi di Sangwe Mentari dikesan terlibat dalam penjualan stokin berkenaan dan telah dipulangkan kembali kepada pihak kilang. Sementara itu, aktivis yang bersuara lantang iaitu Ustaz Sofian dan tim Seplas telah membuat tinjauan di kilang terbabit bagi mendapatkan penjelasan sebenar mengenai isu produk yang tertera kalimah Allah itu. Kita tahu apa yang kita nak serahkan, apa yang kita nak bawa suara rakyat Malaysia untuk kita kemukakan di hadapan mereka, dan kita juga nak tahu daripada mulut mereka sendiri bagaimana perkara ini boleh terlepas, bagaimana stoking ini boleh diedarkan daripada kilang ini ke semua rangkaian, ke rangkaian-rangkaian KK Mat sehingga mendatangkan ketidaktenteraman, kegusaran di kalangan umat Islam. Ini mencetuskan kegusaran, ancaman, ketidakpuasan hati. Ini melibatkan gangguan dalam negara ini, tuan-tuan. Sebab saya nak beritahu, ini isu yang besar. Ia melibatkan isu agama. Ia melibatkan isu kalimah Allah. Ini isu yang besar. Siapa kata isu kecil? Sebab itu saya bagi tahu tadi kepada YB, YB DAP, YB MCA, jangan masuk campur isu melibatkan agama umat Islam. Apa isu yang kecil? Umar kata apa? Man sabballah au man sabballah au sabba ahadin minal anbiya faqtulu. Siapa yang menghina Allah? Siapa yang menghina salah seorang daripada nabi-nabi? Faqtuluhu, maka perlu bunuh. Ini kata Umar radhiyallahu anhu. Apa isu kecil ini? Ini bukan isu kecil. Ini mengibatkan isu penghinaan kepada kalimah Allah, penghinaan kepada Allah. Kalau semua umat Islam beranggapan isu ini isu kecil, apa isu yang paling besar? Sebab itu saya bagi tahu, lagi biarkan kita ramai di sini, lagi biarkan kita lama di sini, saya yakin dan percaya umat Islam sekitar Seri Gading, sekitar Johor ini akan datang bersama-sama kita, akan jadi lagi ramai di sini. Sebab itu, selesaikan segera. Panggil keluar. Kita nak tanya depan-depan macam mana isu ini boleh berlaku. Memang bagi tahu, bangsa kita ini adalah bangsa seperti anjing di luar pagar, tuan-tuan. Saya tak akan serahkan memorandum. Saya sanggup buang saja memorandum ini kalau layan kita macam ni. Nak terima, you orang terima betul-betul. Tak mau terima, you orang tak payah terima. Apa ni? Macam ni buat apa? Kita boleh bagi serahan, boleh bagi elok-elok. Dia boleh terima elok-elok. Kita boleh bincang, kita bagi serahan. Apa ni layan kita macam ni? Dah. Lagi lama tak nak terima, lagi ramai nanti datang. Biar. Bagi PDRM yang uruskan. Kan lagi ramai NGO-NGO datang ni. Tak terima lagi lama. Kita sampai subuh pun kita boleh tunggu. Terima, receive, cop, bukti. Kita ada di sini. Kita nak dia tulis jawatan dia apa. Terima kita punya ni. Ini mesti ada jawatan. Kita tengok. Dia orang punya kilang keluarkan surat, kepala surat pun tak ada, cop pun tak ada, nama pegawai, nama dia orang pun tak ada. Apa ni? Macam kita bodoh orang Melayu ni. Tak baca sekolah. Kita nak surat ni, kita nanti minta sign, cop, tulis jawatan.
Okey, you prepare itu ah. Sekejap, sekejap. Dia ambil chop dia. Okey, dah chop tepi jalan ni. Tutup, tutup. Kita akan kempen terus tutup. Kalau YB Akmal bagi tahu boikot, kita di surplus membawa suara tutup rakyat Malaysia, bangsa Melayu, agama Islam. Kita seru daripada depan kilang ini. Terus boikot sampai tutup. Dah, kata jok. Kata naik mosai. Okay. You nama apa? Sam. Miss Saw, you punya jawatan? Pengurus syarikat. Okay. Pengurus syarikat, ha? Pengurus syarikat, ha? Gaji banyak, ini macam. Kerja sikit. Apa in bendera? Kurang in, in kurang. In kurang, sebab tu jangan buat kerja tepi jalan. Kalau buat kerja tepi jalan, jadi macam ni, ha? Ni dia orang kalau betul rasa bersalah, rasa nak minta maaf, dia jemput kita masuk dalam, ambil aircon, duduk. Ini tak ada niat langsung. Cok mana? You cok bagi nampak orang boleh baca cukup. Cok tempat lain ni, cok atas tu pula, tak boleh baca. Tengok, tengok. The ball. You jangan ingat boleh selesai, tak boleh selesai lagi. Satu Malaysia nanti tu orang cari you. Okey, you sign lah. You tulis email nama, email jawatan, you tulis. Berapa view? 4,000? 4,000. 4,000 lebih? 6. 5.7. 6,000. 6,000 lah. Nanti pelas belas ribu lagi ni. Ini lagi susah. 6,000. 6,000 view? 6,000 view. 6.3. 6.4. So, laju naik. Laju naik. So, Huisan, pengurus syarikat. You pengurus syarikat. Pengurus syarikat Sin Dian Chang Sri Amrahan, ah. Ini syarikat yang urus, ah. Bermakna itu stoking you punya, you punya bawah urusan you, ah. Bukan, itu bukan kita, kita buat stoking macam ini. Kita pun import dari China punya. Okey. Dia China punya kilang, dia terselit dalam proses yang kita order itu. Kita pun tak tahu. Mana tentang masalah hina Allah letak pada stoking dan kaki, ha. Ada orang Islam sudah maafkan. Mana maaf? Itu hak Allah, bukan hak kita. Lain orang ambil hak kita, boleh kita tukar maaf. Ada pula mu tukar maaf. Mu tak apa. Faham tak lagi? Nah, orang hina Allah, kita pula tukar maaf. Boleh ke kita wakil? Mu wakil Allah ke mu ayah pen? Ha, kena ambil hukuman. Faham? Pihak berkuasa kena hukum. Ha. Tak boleh orang lain tolong halalkan, tak boleh. Faham? Ha, kita berhutang untuk imam. Dari nak bayar. Tok siap saya tak apa lah. Aku halal. Halal aku mana aku berhutangkan. Ngemung untuk imam. Tak apa lah. Wajib memang berhutang untuk imam. Aku halal. Halal kawak pun. Faham lagi? Ha, kena keras. Asyidda wa'alal kufar. Ha, kena sikap tegas. Kena ajar.